dalam keadaan yang sangat mendukacitakan. Kita tengok apa yang berlaku, perbunuh-bunuhan di Iraq, di Syria, sekarang ini semua masih lagi kuat. Bahkan telah dibunuh orang Islam, misalnya kita kata di Afghanistan, di Chechnya gitu, berlaku di Somali sekarang, macam-macam. Boleh dikatakan banyak masalah dunia ini. Bahkan kalau kita tengok mari di Burma sekarang ini, sebenarnya masalah Burma ni sebelum dah berdekad dah masalah umat Islam Burma ni. Tapi baru sekarang ditimbulkan secara agak besar-besaran tentang maknanya umat Islam di Burma ni. Jadi inilah merupakan masalah-masalah yang sangat berat sebenarnya yang dipikul oleh orang Islam. Masalah di Malaysia sendiri pun sama, Selatan Thailand, Filipina, semuanya melibatkan masalah yang sangat banyak dari segi politiknya memang berat. Dan kita tengok dalam konteks kita sendiri pun, di Malaysia pun memang berat. Hari ini dalam konteks politik, maknanya keteragahan itu menjadikan orang Melayu ataupun orang Islam yang jadi masalah, yang jadi tersepit. Ini yang sangat mendukacitakan kita juga. Dari segi politik, dari segi ekonomi pun sama. Dari segi ekonomi sama. Dari segi ekonomi di dunia Islam hari ini tak ada seorang pun, tak ada sebuah pun negara Islam yang dikira sebagai negara maju. Semua negara membangun. Tapi bukan kata dia miskin tak. Simpanan yang ada di kalangan orang Islam seluruh dunia hari ini dianggarkan sekitar 1 triliun. 1 triliun. Dan simpanan sebanyak 1 triliun, pinjaman yang dibuat oleh Islam sebanyak 600 bilion. Ada lebihan 400 bilion lagi. Tapi semuanya dana-dana ini berada di negara-negara barat, tidak disimpan di negara-negara Islam. Dan dana ini macam kita pergi simpan di bank, kita duduk di bank, tapi orang lain duduk guna. Jadi beri pinjaman kepada siapa peniaga, semua orang lain boleh guna, semua orang guna. Kita tak guna. Ini yang jadi masalah. Bukan kata kita miskin dah. Ada masalah lain lagi yang sangat penting juga. Masalahnya ialah selain daripada masalah politik, masalah ekonomi, masalah sosial yang disebutkan tadi, data-data dalam konteks lokal itu, dalam konteks Malaysia itu, juga masalah intelektual. Hari ini anak-anak sekalian, 20 the best university di dunia ini, 20 best university dunia ini, 18-nya berada di Amerika. 18-nya berada di Amerika. Malaysia ni, maknanya universiti di Malaysia ni dapat nombor 200 pun sahur dah tubik suara khabar dah. Gitu sekali. Maknanya memang dari segi intelektualnya kita masih lagi lemah. Bahkan kalau kita pergi ngaji di Amerika ke, pergi ngaji di England ke, dalam bidang pendidikan Islam, tok guru kita dia bagi degree pada kita dari bidang Islam, PhD ke apa, sebenarnya orang yang bukan Islam. Ini kelemahan yang sangat nyata dari segi intelektual. Dan satu lagi, kelemahan umat Islam hari ini ialah dalam bidang pengurusan. Dalam bidang pengurusan. Kita tengoklah tadi dari segi pengurusan keuangannya, lebihan ada. Dari segi keuangan dunia ini, orang Islam. Tetapi dari segi pengurusannya lemah, maka dikuasai oleh orang yang bukan Islam. Inilah sebenarnya antara masalah yang sangat nyata yang ada pada kita pada hari ini. Bukan kita tak ada, kita ada. Tapi bagaimana kita nak atasi benda ni? Saya nampak seperti yang disebutkan oleh Ustaz tadi. Perkara yang sangat besar, sangat pentingnya ialah kita transformkan sifat manusia ini. Dalam bahasa Inggeris disebut oleh Madudi, dia kata kita transformkan basic human morality yang diberikan, dianugerahkan oleh Allah SWT ini kepada basic Islamic morality. Dalam bahasa Inggeris buku itu nama rasanya ialah moral. Lebih kurang istilah dia sebut begitu. Maknanya asal tetap gitu juga, tetapi yang dimasukkan ialah diislamkan semua sifat-sifat yang ada pada kita. Semoga insya-Allah dengan demikian kita akan dapat maknanya manfaat daripada sifat yang ada pada kita. Kalau tidak ada Islam, apa pun ada pada kita, kita tak akan dapat. Kita tak akan dapat.
Jadi sebab itulah perkara yang sangat penting saya rasa yang perlu kita laksanakan untuk kita nak transform ini. Apa yang disebutkan Ustaz tadi, saya pinjam modal dia juga, ialah pendidikan. Kita kena balik dengan pendidikan. Dan oleh sebab itulah alhamdulillah saya rasa sangat gembira apabila dengar berita sekolah menengah kampung laut ni juga menyediakan sekolah, menyediakan program hafazan Quran juga sekali. Terdapat katanya 25 pelajar, tadi sembang dengan pengetua, 25 pelajar yang terlibat dengan hafazan ini, dan ustaz yang hafiz pun ada mengajar di sini untuk nak jaga yang ini. Ini adalah merupakan benda yang sangat keras, benda yang sangat asas. Sinerginya mestilah kita gunakan basic Islam ini, basic knowledge ini, Al-Quran ini untuk nak jana yang lain-lain. Kalau kita tak ada Islam, tak ada Al-Quran, kita dapat cantik macam mana pun yang lain-lain, tak jadi kerja. Dapat first class pun Quran tak baca, tak jadi. First class pun semaya tak jadi. Nak buat apa? Kita nak ke semua ni? Anak-anak nak ke tak? Ni anak tina kita ni, nak ke tak suami gaji 10,000 tapi semaya tak, Quran tak belakang? Nak ke tak? Tak sih. Kalau tak sih pun tak ambuh pun supaya juga lah, tak sih. Ni lah ke mana? Nak ke tak ni? Tak sih kata ambuh? Tak sih. Jadi sebab tu kita kena ada kombinasi ini. Jadi sebab itulah kita nak kena ada kombinasi di mana atau disebut istilah malam ini adalah sinergi ini. Mana kecemerlangan akademik ini tak boleh duduk sendiri. Mesti ada kecemerlangan keimanan dan akidah ini sebagai tunjangnya, sebagai asasnya. Barulah kecemerlangan akademik ini berarti. Kalau tidak, kecemerlangan akademik tidak berarti. Tidak berarti. Saya selalu cerita seorang profesor yang sangat muda. Ada biasa dengar cerita ni. Profesor yang sangat muda, tapi ada anak murid dia yang sangat comel kenal ke dia. Anak murid dia tina lah, puas. Dia kata, profesor, mari kita kahwin dua. Lalu profesor tanya, apa nak kahwin dengan aku? Dia kata, saya nak suruh kalau boleh anak besok dia comel macam saya, biar cerdik pandai macam profesor. Profesor dia kata, nanti aku pilih mikir dulu. Besok dia mari, dia tanya lagi mana? Profesor kata, aku tak sini kau kamu. Apa profesor? Aku takut boleh anak bodoh macam aku, bodoh macam dia. Hak naknya cerdik dengan comel nak, tapi takut jadi unduh macam aku, moga dia profesor tu unduh. Tapi hak budak kurang ni cantik, tapi dia tak cerdik sangat lah, tak cerdik sangat. Jadi sebab itulah pelajar-pelajar sekalian, kita tak say lah maknanya bermodalkan benda-benda hak ni saja. Macam kita kata apabila Rasulullah SAW didatangi oleh sahabat, Rasulullah kalau cari natu saya, Rasulullah kata, mau kalau aku kahwinkan dengan Sayyidina Bilal? Klik nyoh gitu. Nak pun tak kata, tak say pun tak kata. Esok mari pula aku cari natu, dia kata Sayyidina Bilal. Klik pula. Hari yang ketiga mari pula, nak pula. Dia kata, mau kalau aku kahwinkan dengan ahli syurga? Oh, nak lagi. Tapi siapa dia? Sayyidina Bilal juga. Maknanya, sebab itulah ni kita tengok, kalau kita boleh ubah sikap kita ini kepada sikap yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lah ni kita jadi rebutan siswi-siswi tidak SMK lah kan, siswi lain lah kan. Macam pemain bola, tak tahu main apa yang kata, tapi kena dia jaga bola, jadi suka sangat. Berpuk orang tim anak dia. Orang ni kawan saya, 3 bini dia, tapi dia cuma main bola gitu ya. 3 bini, main bola, 3 bini, kira. Sebab tu orang nak sangat main bola.
Bagaimana? Nak main bola kan nak ahli surga. Kalau nak ahli surga, sinergi ni kena masuk betul. Mana kena bagi rajin ngaji Quran ni, biar faham, biar jago keluar ni orang bukan saja hafiz, tetapi dalam bidang-bidang kepakaran tak apalah. Dari segi apa, qiraat ke, taranum ke, apa tak kira. Asalkan bidang Quran, tafsir ke, ni tak ada orang lagi. Dalam bidang yang sebenarnya ni tak ada orang yang ramai lah. Ada, tidak ramai. Dalam konteks negara kita ada accountant berapa orang, arkitek berapa, kita ada profesional. Tapi orang-orang ulama dalam bidang-bidang ni kita tidak ada statistik. Jadi oleh sebab itulah pelajar-pelajar sekalian, ibu bapa sekalian, hak ni adalah perkara yang sangat penting kepada kita untuk kita uruskan. Dan sinergi yang ini saya rasa sangat-sangat besar kepada kita, supaya kita betul-betul dapat kecemerlangan yang ditentukan oleh Allah SWT dengan kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, yang selalu kita duk baca sama-sama ni. Nah, boleh kan? Alhamdulillah, masa setakat itu dulu. Wallahu a'lam.